Assalamualaikum dan salam muhibah. Video ini adalah siri akhir dari dua siri sebelum ini, yaitu perkongsian tentang ciri-ciri dan sifat keladi Cina serta perbezaannya. Untuk itu jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jadi kesimpulannya ialah daripada 4 jenis keladi ini, yang pertama di sebelah kiri itu ialah keladi pulut, dan saya tidak bincangkan tadi karena ia tidak ditanam secara komersial, tetapi harganya tetap baik dan tinggi juga jika dijual di pasar awam. Ia tidak populer bagi domestic export karena strukturnya yang bergetah dan gatal, dan tidak sesuai untuk produk bahan mentah. Tetapi saya highlight jenis keladi ini karena struktur, sifat, dan ciri-cirinya mempunyai persamaan dengan 3 keladi yang saya bincangkan secara terperinci tadi. Yang kedua ini adalah keladi pink. Kenapa saya masukkan dalam perbincangan pada kali ini? Karena sekiranya Anda tidak kenal dengan sifat dan ciri-ciri keladi tersebut, maka Anda akan tersilap untuk menempah anak keladi. Kalau di daerah saya ada sebahagian penanam, terutama penanam yang masih beginner, ada akan tempah anak keladi Cina. Jadi variati ini yang diorang akan dapat, yang warna merah nih, dengan yang nomor 2 nih, nomor 3 nih, minta maaf, yaitu yang keladi Cina berwarna putih yang mempunyai sulur. Jadi selepas kita mendapat anak keladi tersebut, kita kena pastikan dan mungkin boleh video saya ini boleh dijadikan sebagai rujukan supaya Anda dapat membezakan. Nanti kita akan anggap pula kita ditipu, sedangkan kita tidak faham mana satu yang kita perlukan untuk dijadikan sebagai tanaman. Dan mungkin saya tidak sependapat dengan sebahagian rakan yang mengatakan ada penjual anak keladi yang menipu. Dia suatu perkara yang menakutkan, sebab anak keladi ini kita tempah bukan sedikit, dia banyak, beribu. Jadi kalaulah penjual itu menipu, pasti akan terbongkar jika anak keladi itu sudah ditanam dan dituai dan mengeluarkan umbisi. Jadi bila kita nak jual kepada pembeli, jadi mereka akan tahu, pembeli ini dia tahu mana satu variasi yang diperlukan. Jadi saya mungkin boleh mengatakan bahwa kita tersilap membeli karena kita tidak tahu sifatnya, ataupun penjual anak keladi itu sendiri tidak paham dengan keperluan yang kita perlukan. So kerana gagal faham, kita tanggung risiko dan kita menanggung kerugian. Yang ketiga ialah keladi Cina yang mempunyai sulur. Yang ini tidak masalah dari segi pasaran. Maksud saya ini domestic export. Di samping keladi Cina yang keempat tadi itu yang tidak ada sulur. Cuma di antara kedua ini kita harus faham mana satu keperluan yang kita perlu untuk tanam. Di antara keduanya, maksud saya keladi Cina yang ada sulur dengan tak ada sulur ni, dia ada kelebihan dan kelemahan masing-masing, terutama ketika hendak memisahkan anak daripada induknya. Kalau yang ada sulur tu mudah untuk pisahkan daripada induk, manakala yang tidak mempunyai sulur itu sedikit sukar, kerana kita risau akan menyebabkan umbisi induk akan luka. Tapi terpulang kepada rakan-rakan yang ingin menanam keladi Cina, sama ada memerlukan benih keladi Cina yang mempunyai sulur ataupun yang tidak mempunyai sulur. Cuma jika Anda mendapat bekalan anak benih ataupun benih keladi daripada salah satu induk ini, cara membezakannya ialah buat karatan rentas. Jika kedua-duanya mempunyai urat dan corak yang berwarna purple, maka sila sentuh. Kita boleh sentuh
bahagian bawah batang anak keladi ataupun umbisi. Jika dia mempunyai lendir, maka itu adalah jenis keladi Cina yang mempunyai sulur. Jika dia kesat, maka ia adalah jenis keladi Cina yang tidak mempunyai sulur. Jadi daripada keempat tempat ini, yang pertama sekali itu keladi pulut, dia bergetah dan gatal, manakala keladi pink ini dia bergetah tetapi tidak gatal. Demikian juga dengan keladi Cina yang mempunyai sulur, dia bergetah tetapi tidak gatal. Dan berbeza dengan keladi Cina yang tidak mempunyai sulur, dia tidak bergetah, dia kesat dan tidak gatal. Baiklah para penonton sekalian, jika Anda sebagai seorang penanam keladi Cina ataupun baru ingin berjinak-jinak untuk menceburkan diri dalam tanaman komersial ini, sila pastikan baka atau anak keladi yang Anda hendak tanam itu adalah baka yang terbaik dan confirm diterima oleh pembeli. Jika video pada kali ini bermanfaat dan memberi inspirasi kepada Anda, mohon dikongsi dengan rakan-rakan di luar sana. Semoga dia dapat membantu dan akan menjadikan industri tanaman kontan serta tanaman keladi Cina ini berkembang dan lebih transparan.